Okay, hello guys. Hari ni Ziyad nak pergi ke JB sebab Ziyad nak jumpa dengan mem lagi seorang. Dah lama kita tak jumpa, 3-4 bulan kot. Kita tak jumpa, so sekarang ni Ziyad nak pergi. Sekarang Ziyad berada di Singapore, which is dekat Woodland. So kita akan melalui border, which is dalam bahasa Inggeris ni Woodland Checkpoint. Kita akan melalui situ. So, aprendí a extrañar porque te he visto no hay por qué buscar. Solo estás tú. No existe nadie más. Ahí estás tú. Tú me curaste con una mirada cuando llegaste así como sin nada, como una luz. Ahí estás tú. Ya nos amamos en vidas pasadas. Yo tengo todo lo que yo soñaba, como una luz. Okay, sekarang ni Ziyad dah sampai ke CS. So kita nak cari members yang tak. Ahí estás tú. Porque el silencio me enseñó a gritar. Por ti de amor yo he aprendido a llorar. Le diste fuerza a mi debilidad. Cuando estás tú. Zainul. Gua dah sampai dah jumpa Zainul. Kawan gua. Ni apa kita nak buat? Makanan. So, makanan nak paling apa makanan yang kau paling kau tak mampu makan? Cepat lah. Okay, cara dia dekat Superman Cafe. Okay, Superman Cafe. Dengan? Siapa? Say hi lah sikit. Hi. Okay, kita pergi tengok wayang pula. Dengan? Siapa? Apa? How to train and take care. Pemain ni kalau shopping memang sejam lah. So kita tunggu sejam lah. Sekarang ni kita nak karaoke. Kita sampai situ. Okay. Seorang ada percuma satu ke ataupun satu air je? Cuma satu air untuk seorang. Oh. Bagi saya coklat ah. Cool. Coklat tu? Ya. Yeah. Saya minum soda. Thank you. Kami nyanyi. Okey, sekarang ni sudah tiba masanya saya dan sahabat Zainul untuk balik. So kita akan hantar dia sampai bawah. Ada apa-apa ucapan untuk saya? Jaga diri kat tempat orang tu. Jumpa lagi. Nanti belanja lagi dah kan. Oi, nah bosku. Played it over in my mind. Repeat it like my favorite song. On and on as if I'm haunted. It kept me holding on. Leave the city glow behind. Leave it there where they belong. Getting close to what I want.